Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Syafiah Hani dan kali ini kita dalam segmen Nyah Kota Owner Bantry. Owner Bantry ini telah dilancarkan bersama Owner 8X pada 9 Oktober yang lalu. Jadi, jom kita lihat apa dalam kotak. Okay, kalau kita lihat daripada luar kotak, kita hanya nampak Owner Bantry sahaja. Jadi, kita tengok. Jadi, kita tengok dalam kotak ni ada apa. So, dalam ni ada satu manual penggunaan, satu kabel micro USB dan satu lagi port pengecasan. Jadi ini adalah Owner Bantry. Di Malaysia, Owner Bantry ni hanya ditawarkan dengan pilihan satu warna sahaja, iaitu warna hitam. Tapi yang saya pegang ni adalah warna biru. Kalau kita lihat pada talinya, ada sedikit jalur yang memberikan tekstur pada tali ni. Kalau kita lihat pada belakang gelang tangan pintar ni, ada satu pin pengecasan dan satu lagi sensor untuk pengesan nadi. Gelang tangan daripada Owner ini juga hadir dengan rekaan skrin panel PMOLED dan tiada sebarang butang diletakkan pada skrin dan hanya menyokong gerakan jari sahaja untuk melihat statistik jumlah langkah, larian, kadar denyutan nadi secara berterusan dan ia juga menerima sokongan kalis air sehingga kedalaman 50 meter. Pada bahagian belakang gelang tangan ini, terdapat lihat di mana terdapat satu pin pengecasan bagi mengecas peranti ini. Apa yang menarik mengenai gelang tangan pintar ini adalah ia mampu bertahan sehingga 30 hari penggunaan dengan hanya sekali pengecasan sahaja. Bersama gelang tangan pintar ini juga disertakan sekali dengan satu aplikasi untuknya. Melalui aplikasi ini, anda boleh menyemak ringkasan kesihatan anda dengan mudah secara harian, mingguan, bulanan ataupun tahunan. Jadi itu sahajanya kotak untuk Owner Bantry. Bagi anda yang berminat, boleh mendapatkannya pada harga RM119 sahaja daripada pengedar-pengedar rasmi Owner. Jadi itu sahaja daripada saya, Syafiah Hani. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.